Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi sahbihi ajma'in. Syukur kepada Allah Subhanahu wa taala taslim bakarnya stenaih pada Allah berikan kita ruang untuk berkongsi pada sedikit untuk malam ini dan uh, insyaallah pada malam ini saya akan cuba untuk berkongsikan uh, sedikit berkaitan dengan uh, kaedah paling asas dalam kita merancang dan Uh, merangka perancangan harta pusaka. Ya, uh, harta pusaka kita lah. Jadi pusaka ni berlaku bila mana orang tu meninggal dunia. Jadi uh, kalau tak meninggal dunia dia tak panggil pusaka lagi. Yeah. Jadi uh, langkah pertama dalam kita mengenali uh, harta pusaka ialah kita kena kenal dulu harta dan hutang yang kita ada. Uh, kenapa? Sebab harta dan hutang ini merupakan satu tuntutan yang perlu satu benda, satu benda yang kita kena kenali dan seterusnya kita uh, tahu keedah uh, asas langkah pertama dalam kita merancang dan merangka uh, perancangan untuk harta pusaka kita lah. Okey, so uh, dalam keedah yang uh, saya akan kongsikan ini, kita pecahkan kepada empat kodran yang pertama ialah uh, harta pusaka, harta dan aset. Uh, pusaka ini kita punya kita sendiri eh yang kedua uh, bukan harta pusaka okey okey yang ketiga okey hutang hutang bercagar atau uh, hutang yang dijamin dan yang keempat hutang yang tidak dijamin. Hutang tak dijamin. Okey, ataupun uh, amanah lah. Amanah ni apa, uh, mungkin duit-duit uh, persatuan yang kita pegang. Eh. Okey, so uh, kaedah kita merangka ini. Yang pertama, kita mengenali empat kuadran ini. Dan kita ketahui harta bila kita harta apa yang bila kita meninggal dia akan jadi harta pusaka. Jadi kalau tengok dari segi uh, definisi harta pusaka ni ialah uh, Harta yang uh, sama ada harta alih ataupun harta tidak alih So contoh yang paling mudah kita boleh buat ialah contoh rumah Di rumah kita sendiri lah eh? bukan rumah sewa Rumah sewa tu dia pemilik Dia pemilik dia rumah okay? So rumah as aset kita uh, yang mana yang akan jadi pusaka Kedua contoh kereta ya. Okay. Tiga uh, simpanan simpanan tunai atau simpanan emas. Okey, yang keempat contoh KDBSP, ESB, tabung haji. Okey. Uh, lagi apa lagi? Saham eh, saham pun dia akan di dikira sebagai pusaka. Okey, contoh eh. Okey, so itu adalah harta pusaka. So uh, bagaimana harta bukan pusaka? Okey, harta bukan pusaka ialah uh, dia dia bukan bukan simpanan daripada kita. So uh, dia beri, bertindak sebagai satu dana pantas, dana pantas untuk membantu kelangsungan hidup uh, waris dan juga untuk membantu juga uh, dalam kaedah penyelesaian hutang yang keempat ataupun uh, hutang yang tak dijamin. Okay. So antara uh, bukan harta pusaka ialah uh, satu uh, ganjaran. Okey ganjaran ataupun sagahati yang diberikan oleh majikan kepada uh, pekerja uh, yang kedua contoh pampasan takaful. Uh, pampasan takaful Okay. cuma perpasan takaful ni uh, dia ada dua jenis lah. Satu seperti yang saya, saya, jelaskan sebelum ini, ada kalau yang akaun pelaburan dan akaun simpanan dikira kira uh, perlu difaraidkan. Cuma kalau yang pampasan yang melalui akaun tabarruk dia tidak perlu di difaraidkanlah. Okey, so apa lagi? Uh, khairat eh, dana khairat kematian. Okey. Dana khairat. Okey, seterusnya uh, uh, royalty ya, royalty uh, pembayaran royalty selepas kematian. Ha. Uh, Pencen terbitan okay, Yang dibayar selepas pada kematian, ini bukan harta pusaka. Okey, so uh, harta hutang bercagar contohnya macam hutang rumah eh okey hutang rumah ataupun uh, loan financing house uh, home financing okey yang mana dia bercagar dengan MRTA cuma kan saya semak balik MRTA punya baki teruk apa yang kedua uh, car financing uh, mungkin kita kalau kita ada ambil pembiayaan uh, kereta dia ada uh, decreasing term eh, decreasing Uh, term uh, auto takaful Insurance kereta okay insurance kereta Maksudnya insurans pada pinjaman Ataupun takaful pinjaman uh, Kalau ada loan bank uh, Loan bank Yang ada takaful okay. uh, Maksudnya ia berjaga uh, Ataupun uh, Rahnu ar-Rahnu Gadaian ar-Rahnu eh so dia ada dicagar dicaga oleh emas lah emas eh okey itu maksud hutang yang bercagar ataupun hutang yang yang dijamin okey so uh, yang keempat ialah hutang yang tak di, yang tak dijamin ataupun amanah contoh macam duit persatuan duit persatuan yang kita pegang okey yang ini dikira sebagai uh, duit amanah so kena bagi tahulah eh kepada waris bahawa kita hmm. memegang amanah-amanah tertentu eh duit orang ke siapa ke yang kedua mungkin kad kredit eh kad kredit dia tak ada takaful eh so kena yang ni kena jelaskan eh dan yang ketiga bil eh bil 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 yang mungkin yang kita buat guna sebelum ni pun perlu dijelaskan nanti dia tak ada takaful okey ataupun mungkin ya eh, ada tunggakan zakat contohnya itu okay, tengahkan -tengah. zakat. Yang ni semua kita kena catik ni. Catik dan masukkan dalam kita punya 5 RA kita. Okay, so kalau boleh. Bukan kalau boleh lah. Kalau harta-harta uh, ni pun dia ada kena ada dokumen disimpan bersama dalam 5 RA. So secara tak langsung, dia membantu kita untuk uh, waris kita mempermudahkan segala urusan di kemudian hari. InsyaAllah. Jadi, uh, itu empat uh, kuadran yang mana saya boleh kongsikan dengan anda semua Ialah berkaitan dengan uh, Bagaimana kita membantu mengenali harta Dan apakah itu harta pusaka Harta bukan pusaka Dan hutang Apakah hutang yang bercaga yang dijamin Dan apakah hutang yang tidak dijamin Ataupun mungkin kita ada pegang amanah Ataupun duit-duit uh, persatuan Yang bukan sebahagian daripada amanah yang perlu ditunaikan okay? Jadi saya rasa cukup sekadar itu untuk malam ni uh, Harap semua jelas Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.